Terima kasih karena sudah menonton channel saya bantuan bantuan kerajaan. Sebelum itu jangan lupa tekan butang share, like dan subscribe untuk lebih banyak info yang akan saya kongsikan. Pasti yang ditunggu-tunggu oleh penjawat awam setiap bulan adalah tarikh pembayaran gaji. Pasti ramai yang ingin tahu tarikh pembayaran gaji bagi bulan Oktober 2025. Pasti semua tahu bahawa bulan perayaan di Pabali yang akan disambut pada 20 Oktober 2025 ini. Persoalannya adakah pembayaran gaji pada bagi bulan Oktober ini diawalkan atau tidak? Seperti mana tahun-tahun sebelum ini, JPA telah mengeluarkan jadual rasmi untuk pembayaran pensyen bulanan dan boleh dirujuk melalui portal pensyen JPA. Ini adalah maklumat yang sangat berguna untuk anggota berpensyen dan juga tanggungan atau waris pesara. Dengan adanya jadual ini, mereka dapat merancang perbelanjaan isi rumah dengan lebih berhemat dan teratur. Untuk pengetahuan semua, pembayaran gaji bulan September adalah pada 25 September. Bagi pembayaran pencen pula telah dibayar pada 19 September 2025. Dan untuk pengetahuan kepada semua penjawat awam Pembayaran gaji bagi bulan Oktober ini akan dibayar pada 18 Oktober, manakala tarik pembayaran pensiun kepada pesara pula adalah pada 15 Oktober 2025. Waktu pembayaran pensiun bulanan ini biasanya dilakukan lebih awal berbanding penjawat awam yang masih berhikmat, yaitu sebelum hujung bulan ini adalah satu inisiatif yang diambil oleh JPA untuk memastikan para pesera dapat menguruskan keperluan harian mereka tanpa sebarang tekanan kewangan. Dengan adanya jadual pembayaran yang jelas, anggota berpencen dapat merasai kelegaan dan kepastian dalam menguruskan kewangan mereka. Ini juga memberi peluang kepada mereka untuk merancang aktiviti-aktiviti bersama keluarga atau simpanan untuk mencukupkan keperluan masa hadapan. Bagi waris pesara pula, maklumat ini sangat penting untuk memastikan tidak ada kekeliruan dalam pengurusan pencen yang menjadi hak mereka. Tidak lama lagi belanjawan 2026 akan dibentang. Pasti semua nanti-nanti berita gembira khususnya kepada semua penjawat awam. Pasti berita gembira yang akan ditunggu-tunggu adalah kenaikan gaji untuk pesara dan juga penyelarasan pension untuk semua pesara kerajaan. Sama-sama kita nantikan belanjawan akan dibentangkan tidak lama lagi.